Sekarang kita akan buat penambahan yang lebih daripada satu ataupun melibatkan pecahan tidak wajar. Macam mana tu? Tahun 3 awak dah belajar asas pecahan, tambah asas pecahan. Tahun 4 awak belajar tambahnya dah advance tau. 3 per 8 tambah dengan 6 per 8. Boleh tambah ke tak boleh? Boleh. Boleh tambah ke tak boleh? Boleh. Kenapa boleh? Sebab nombor bawahnya sama. Penyebutnya sama boleh tambah. Tak ada masalah. 6 tambah 3. 3 tambah 6 berapa? 9. 9 per? 8. 9 per 8. Tapi 9 per 8 adalah pecahan tidak wajar. Kita tukar dia kepada pecahan nombor campur. Jadi berapa? 9 bahagi 8. Berapa? 1 darab 8, 8 bagi 1. Jadi jawapannya? 1 8. 1 besar, 1 besar. Lagi? 1 ke atas 8. Inilah jawapannya. Ini awak akan belajar di tahun ini. Bila nombor tu lebih besar, nombor atas lebih besar pada nombor bawah. Bila jawapan dia pecahan tak wajar. Tahun 3 awak belajar ni. 1 per 5 tambah 2 per 5, 3 per 5. Dia tak payah tukar apa-apa dah. Sekarang awak kena tukar. Jawapan pecahan kena tulis dalam pecahan termudah dan juga tak boleh pecahan tak wajar. Okey? Contoh nombor 2. Nombor 9 tambah 10 tambah 8. 8 per 9. Boleh tambah ke tak boleh? Boleh. Kenapa boleh? Penyebut sama. 6 tambah 8, 14 per 9. Nak tukar macam mana? Bahagi. Macam mana? 14 dan 9. Berapa? 1. 1 dan 9, 9 bagi 5. Jawapan dia? Satu atas, lima atas, sembilan bawah. Okey, yang seterusnya macam ni. Ini soalan tahun 4 juga ni. Kalau dia buat macam ini, 2 tambah 1 1/4. Macam mana? Yes, 3 1/4. Nombor bulat, tambah nombor bulat. 2 tambah 1, 3 besar. 1 per 4, 1 per 4 kan? Siap. Ini yang 3. Faham? Okey, nombor 4. 2, 1 per 5, tambah 3, tambah 1, 1 per 5. Berapa? Siapa boleh jawab? 3, 5, 6. 6, 1 per 5. 6, 1 per 5 salah. 6, 1 per 5. Nombor bulat. 2 tambah 3 tambah 1. 6 besar. Ni 1 per 5 tambah 1 per 5. Oh. 2 per 5. Boleh tak? Ini awak akan belajar tahun 4. Kita akan buat latihan. Okey, jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye. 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 Bye.